boleh refer kepada exercise, lab exercise 2.1a yang saya dah upload dalam GC. Okay, so basically this is the class exercise lah. Alright, so in this lab session, insyaAllah kita akan tengok how to create a table, insert record in the table and how to set the primary key. So kita nak tengok apa itu primary key. Last week tak ada benda ni kan. And then how to select attributes to be viewed. Kan. Alright, so ini adalah table yang kita nak kena create for today's class lah. Okay. Alright. So before that, kita masukkan password dulu untuk kita retrieve our databases and then show databases. Okay. Alright. So now we are going to create database company. So create database company. Alright. So kita dah create. Nak tengok balik database company dia dah ada belum dalam kita punya databases. Caranya adalah show databases. Macam mana kita nak tekan-tekan ni? Kita boleh tekan dekat kita punya keyboard. So dia akan bawa kita kepada all the codings ataupun command yang kita dah pernah type before. Okay. So kita nampak kat sini dah ada company database. Alright. So sekarang kita nak use company punya database ni. Okay. Sebab kita nak create table kat dalam database company. So we have to use first lah. So use company. Right. Bila kita dah use, barulah kita boleh create table. So kita nak create table customer dalam database company. So basically table customer ni ada 8 column. So we have the first column customer code. Alright, customer code ni kita declare dia sebagai integer sebab semuanya nombor je. Alright, so as long as integer ataupun nombor tu tak lebih daripada 11, so we can use format int, integer. Kalau dia lebih daripada 11, we cannot use integer. Kita kena guna format big int, bigint. Contoh macam IC kan lebih daripada 11, so we can use big int. Kalau nak guna integer tak boleh sebab dia lebih daripada 11. Kalau lebih daripada 11, we have to use big int. Kurang daripada 11, kita boleh guna int. Okay, integer. Alright. And then last name kita guna varchar. So varchar ni adalah kita boleh guna huruf, kita boleh guna simbol macam apostrophe and so on, dash ke kan. Kita boleh gunalah. So sama juga dengan first name, kita guna varchar. Sama juga dengan customer initial, kita guna varchar. And then area code kita guna integer sebab semuanya number. Phone number kita boleh guna sama ada integer ataupun varchar. Kalau kita guna integer, so kita buang je lah dash ni kan. Tapi kalau guna varchar, kita boleh remain dengan dash. Dan kena double check lah phone number tu ada berapa digit. Kalau phone number tu lebih daripada 11 digit, we have to use big int. Otherwise, we can use integer je lah, int. Alright, the next column is customer renew date. Okay, so for customer renew date, kita boleh guna format date. Alright, untuk format date, dia punya format dia adalah tahun, bulan, hari. For instance, for this one, kan, kita boleh tulis masa kita nak insert data tu 2006-06-16. Right, and the last column is agent code. So we can use for this one is integer lah sebab semuanya nombor kan, dengan format int. Okay, alright. So sekarang kita nak masukkan all the column ni, nak create column untuk database untuk table customer ni. Create. Okay. Create table customer. Okay. So column yang kita nak buat ada 8. So for the first column we have customer code. Okay, customer code kita decide tadi nak guna integer kan. Right. And then we have customer last name. Okay, kita nak guna varchar 20 karakter. Okay, 20, maksimum dia 20. Customer first name. Sama juga, varchar 20. Okay. And then kita nak buat initial. Customer initial Initial, varchar 1 je. Okay. Customer
area code. Area code kita nak guna integer kan. Sebab area code ni yang ni je. Kan integer. Okay. And then customer phone. Kita nak guna integer. Okay, not more than 11 lah. Okay, tak lebih daripada 11. The next one, customer renew date. Renew underscore date. Okay, format date. Okay, for your information, untuk kolom ni kita tak boleh contoh kan, customer code tu kita nak declare macam ni je. Kosong macam tu tak boleh. Dia kena letak underscore. Kalau tak letak underscore kita space error lah. So that's why semuanya saya letak underscore kan. Okay. And then the last one is agent code. Underscore juga. Agent code integer lah. Alright. So itu je. So kita letak dah selesai untuk agent code. Kita nak declare apa lagi satu? Kita nak declare primary key. Primary key. Okay, so for this table, apa itu primary key? Primary key tu ada dua sifat dia. Satu, dia unique. Unique tu maksudnya nombor tu ataupun data tu hanya untuk dia seorang. Contoh customer code kat sini kan. Kalau kita tengok, ada tak 10010 ni untuk orang lain? Tak ada. Seorang dia je. Kan? So maknanya satu, karakter dia adalah unik. Dan kedua, dia tak boleh kosong. Dia perlu diisi, wajib diisi. So for this case, kita boleh decide customer code sebagai primary key. Kalau contoh kita ada customer student kan, student, kita ada table student, kita ada student table. Okay, so kalau student yang boleh jadi primary key-nya metric number. Sebab kalau pelajar A tu metric number dia 2136001, takkan ada pelajar lain dengan nombor metric tu. Itu maksud dia. Sama juga dengan IC number pun unik kan. Maknanya satu IC number kita tu tak ada clash dengan orang lain, tak ada redundant dengan orang lain. Okay, so itu maksud dia primary key. So for this table, kita decide untuk customer code ni lah sebagai primary key. Alright, so cara nak declare primary key adalah kita tulis primary key kurungan kolom yang kita nak declare sebagai primary key. Primary key tu, which is customer code. Tutup kurungan. Tutup kurungan untuk primary key and then tutup kurungan again untuk this one. Kan? And then barulah kita letak semicolon. That's it. So kalau kita nak describe customer, table customer kan. So these are all the column yang kita dah create just now. So kalau kita perasan dekat first column ni kan, dia punya type adalah integer, dia punya null dia adalah no. Maksudnya tak boleh kalau tak isi, wajib isi. Dan dia punya key dia adalah primary. So maknanya unik lah. Contoh kalau kita try masukkan 1, 2, 3 data, okay. Masuk data keempat, kita guna customer code yang sama. Tak boleh lah, error. Okay, so itu maksudnya. Alright, so kita dah selesai create table. So sekarang kita nak insert. Kita nak insert value ni untuk ke 10 orang customer ni dalam table kita. So for the purpose of tunjuk je contoh, so saya akan masukkan dalam 2-3 data sahajalah. You guys kena masukkan ke semua sekali Alright. So make sure bila type command kena type betul-betul, hati-hati, make sure spelling is correct sebab salah spelling dia terus error. Okay, jadi kena betul-betul key in lah. Alright. So kita nak insert data untuk first values, untuk first data kan. So cara dia insert into customer. Customer ni adalah table tu dengan value apa. Okay. Alright, so insert into customer values, enter. So kita letak kurungan. Alright, kalau integer semua ni kita tak perlu nak letak code and code. Kita boleh tulis je nombor. But then kalau baca dengan date, kita kena letak code and code just bear in mind that lah. Okay, so for the first row we have this one.
So kita dah buat first value, kita nak masukkan second value, kita just tekan dekat keyboard je lah kan. So kita edit je. Okay, kita dah masukkan 4 data and then kita select all. Customer. Right, so kita dah ada 4 data. Let's say kalau kita tengok contoh dekat table ni ada column, ada row yang tak ada value, tak ada data contoh untuk customer initial kan. So what we need to do is kita masukkan lagi satu. Okay, contoh dia punya initial tak ada kan. So kita padam dia. Kita just letak code and code that's it. Okay, so bila kita select all, right, dia akan keluar yang Tolhah punya ni tak ada initial. Okay, alright. So what's next? Okay, kita dah insert all the values. Okay, you all boleh teruskan insert semualah ke 10 data Okay, next kita dah select all, kita nak tengok semua kan. So kita select all. Okay, next kita nak contoh kita nak view only customer code kan. Contoh kita for this case kita hanya nak tengok customer code, first name dengan phone number. Macam tu. So baru keluar, betul. Okay. Okay, so dah keluar all the data dengan code, first name dengan phone. Okay, alright. So let's say kita nak view, okay, kita boleh lagi set. Contoh kita nak view semua data dengan agent code 502. 502. So macam mana cara dia? Kita select all from customer. Okay, where? Di mana? Agent code equal to 502. Sebab 502 ni kita declare sebagai integer. So no need to put the code and code lah. Kalau agent code ni kita declare sebagai varchar, so we have to put the code and code tu. Okay. So this one. Select all daripada table ni. Kan, di mana kita nak tengok agent code dia 502. Yang tu je kita nak tengok. Kita tak nak tengok yang lain. So dia akan keluar all the data yang mana agent code dia adalah 502. Which is this one lah, 3 orang ni. Okay. Let's say you all nak buat, okay, kalau you all nak buat exercise kan. So cara dia senang je. Okay. So ini adalah exercise, lab exercise 2.1b. Saya dah upload dalam GC yang you all kena buat. You all kena provide the SQL statement. SQL statement. So you all buat je dekat command line and then copy paste dekat notepad. Itu sahaja. So contoh contoh kalau soalan ni dia minta create a new table call staff. So contohlah kan. So dalam ni kita dah create table apa tadi? Create table customer kan. So kita boleh copy je lah. Kita boleh copy je. Kita copy dia Ctrl C lah. Ctrl C dan kita paste dekat sini. Macam tu. Okay. Jadi selesai untuk soalan 1. Ataupun boleh juga kalau you all tak nak macam ni, you all dah buat semua sekali ni kan. You all select je lah semua. You all select je semua. Kan, select je semua sampai habis ni. Ctrl C. Okay, lepas tu paste je dekat sini. Ctrl V. Dah, that's it. Pun boleh. So you all file, save as, save sebagai .txt, save sebagai metric number you all lah. Contoh 2036001 kan. Pun okey juga. Save. So bila kita save dia akan jadi text file. Right. So upload benda ni dalam GC dan turn in. Okay. So bila dah selesai kita boleh simply exit. That's it. Okay.